motor rosak. Aku punya roller pecah, aku rasa bunyi kacang. Aku punya belting aku rasa putus ke apa ni lah. Belting tak sampai setahun saya belting dengan roller. Ni akibat beli barang daripada Shopee kan, bukan original kan. Aku pakai roller mangkuk. Pakai mangkuk yang dah korek. Dan roller 10 gram semua, 66 10 gram. Spring aku pakai 1.5k RPM. Rabak tak sampai setahun aku motor ni, setahun apa, setahun lebih. Sekarang teruk lah. Tiba-tiba tak ada power lah. Aku dengar bunyi kasar ni, bunyi kasar. Dah bunyi kasar lagi 10 minit gitu, terus tak ada power. Perah terus bunyi kacang lah, pecah. Kerak. Jom. Okey. Aku banyak jalan lah. Belting nak kena semua original. Belting, roller, semua original. Jaga-jaga guys. Jangan beli benda-benda Shopee yang tak bagus punya ni lah. Alright, okay. Aku nak kena tow ni. Okay, aku tunggu tow datang. Towing datang. Okay. Ciao. Apa rosak? Belting lah, bunyi kacang. Sebelum setahun tau. 6 bulan ada lah. Daily ride lah ni. Mileage 25. Antara daily ride ataupun kalau serentak je? Tak jugalah, tak sampai 100 pun. Bunyi kacang, mungkin belting lah, snap. Belting, roller, tapi belting belum 6 bulan je, cepatlah. Kena pakai ni lah. Tapi kau total dia tak gerak lah? Total sudah pangkat lu tukar, jadi lu tak ada tukar mah. Tapi baru 2 hari. Terpanjat juga. Tak ada, ini So 25,000 deh. Dia 20 selama tukar lah. tapi waktu tukar dalam belasan. 15 ah? Before that sebenarnya jam 12-13 lah. Sudah tukar. Jadi baru ni, baru half lah, macam half. Dia tengok bunyi dia sekejap dia, 10 minit gerak terus terpanjat juga. Memang mau servis engine oil, ingat mau cek sekali hari ni juga. Dia punya tu blinking 2-3 hari lah ada. Itulah. Ingat dah tukar before that, habis sudah 25 blinking. Ingat boleh reset. Sekarang memang problem. Aduh. 很好，不过你也点太多食物了吧？让华文华语成为我们生活的一部分，将华语运动的面部也会分享一些关于新加坡华语词语的趣味小知识。到 facebook.com/speakmandarin campaign，讲华语我也可以。
ada tu, ada. Nak tengok dalam dia tu. First time. 从499元起，双人全皮革沙发从1049元起，优惠期有限，就在最高的拆系中产时相见。感谢各方回报，哪里塞车哪里。Okay lah, tak. Kan sudah tahulah, lagi ringan dia lagi cepat haus lah. Dah rabak. Dia punya model number sama original. Tapi ini Indonnya. Indon. 就乌克兰东部顿巴斯地区结束举行了会议。普京当天晚上签署命令，承认乌克兰东部的2个人共和国。 Okay, roller pun dah haus lah, dah tipis lah. Roller ringan dia lagi cepat haus. So balik standard roller size 13.